Syafi'i telah meluluskan beberapa buah kampung untuk dijadikan sebagai tempat perkampungan orang-orang kita di daerah Kota Kinabalu. Kenapa penting? Kenapa penting? Karena orang-orang Bumiputra adalah menjadi tenaga besar dalam perkembangan ekonomi di Kota Kinabalu. Jadi kalaulah Bumiputra ini mempunyai rumah yang baik, tentu sekali mereka akan dapat membina tamadun pada diri mereka sendiri. Tentu sekali rumah-rumah mereka akan lebih baik daripada rumah-rumah setinggan. Kalau kita lihat daripada di Pulau Gaya, mereka membeli air kerana tidak ada saluran pipe air yang telah dibina, walaupun negara kita telah diperintah oleh beberapa kerajaan seperti dulu, dan tidak ada sumber air yang diterima. Contohnya, di Kampung Delima misalnya, Delima Melayu, mereka tidak ada electricity. Di kawasan-kawasan setinggan yang lain tidak ada mempunyai kemudahan elektrik, dan ini adalah menjadi satu daripada kesedihan bagi orang-orang Bumiputra yang duduk di negara mereka sendiri, tetapi pemimpin-pemimpin pada zaman silam tidak mengambil perhatian kepada mereka. Jadi itulah perjuangan waktu saya jadi pengarah Biro Pendanaan dan seterusnya menjadi pengurus besar lembaga perumahan. Kawasan ini 100 ekar telah diambil oleh serikat swasta di kawasan ini, dan termasuklah kawasan Nuhibah dan Jalan Barat 1. Mengapa mereka ambil? Sebab itu telah dijadikan sebagai tanah-tanah perkampungan, tanah untuk lembaga perumahan. Apabila saya mengambil alih pengurus besar lembaga perumahan, saya tidak akan men-apply lagi tanah untuk rakyat baru dan juga kawasan-kawasan gorden yang ada di sini, kawasan perkampungan ini. Dan saya telah mengadakan perbincangan dengan pihak ini syarikat-syarikat. Ini dah 20 tahun, 30 tahun belum bangun lagi. Ya, ini syarikat tidak membangunkan kawasan ini dalam masa 20 tahun, 30 tahun di sini. Saya pun tidak tahu. Sebab dulu kelulusan itu bukan di tangan saya. Kelulusan itu telah dibuat oleh orang lain terlebih dahulu pada saya. Jadi menteri yang berkenaan dan juga beberapa pemimpin yang telah mengambil ini. 100 ekar dan North Borneo. 120. Ya, termasuklah kawasan yang ada. Jadi termasuklah kawasan yang ini untuk yang kita panggil nih, kawasan tempat belajar dan memandu kereta. Jadi mengapa kita harus duduk dalam kawasan bandar bersama-sama dengan orang bukan Bumiputra? Kerana kita hendaklah mengambil peluang dari segi ekonomi. Kalau kita tinggal di sini dengan keadaan setinggan, dengan pendapatan yang kurang, bagaimana kita nak bersaing dengan orang yang bukan Bumiputra, yang telah pun jauh meninggalkan kita dari segi ekonomi? Kalau kerajaan tidak prihatin, tentu sekali Bumiputra ini akan tinggal ke belakang. Betul tak? Ini akan tinggal ke belakang. Jadi oleh sebab itu, saya telah bercakap dengan beberapa orang pemimpin pada ketika saya menjadi pegawai kerajaan dahulu, supaya memberi perhatian kepada kawasan perkampungan di kawasan bandar, supaya peluang ekonomi dapat dikecapi oleh orang Bumiputra di kawasan-kawasan bandar ini. Sebab saya lihat dari segi tengok macam Delima Melayu, Kampung Nombak, dalam kawasan yang begitu tidak sempurna. Jadi kalau kita sudah adakan sebagai satu perkampungan yang telah diresmikan ataupun yang telah digazetkan sebagai perkampungan, tentu sekali saudara-saudara tidak akan bimbang lagi bahwa kerajaan tidak akan ambil tanah itu sewenang-wenangnya. Jadi itulah saya pikir kawasan-kawasan di sini juga ditawau, distandakan banyak kita antara Bumiputra yang menjadi setinggan. Jadi apa tugas kita? Kita memberi satu kerajaan yang boleh membantu Bumiputra untuk menjadikan mereka maju ke depan bersama-sama dengan orang lain yang ada untuk menikmati pembangunan di negeri Sabah. Jadi saudara-saudara sekalian, saya tidak mau ucap banyaklah, sedikit saja dari Presiden. Sebab yang berhormat Ketua Menteri Besar pun sudah sudah pun berucap, dan saya harap bahawa antara yang sangat penting saya katakan tadi ialah Datuk Seri Safia Abdal adalah merupakan satu pemimpin yang prihatin kepada rakyat. Kerana dengan memberi kemudahan-kemudahan begini,
daripada segi untuk mendapatkan hak-hak negeri Sabah dengan kerajaan persekutuan, yang mana telah 17 daripada tuntutan di bawah perjanjian 20 perjanjian 63 yang telah ditandatangani oleh oleh kerajaan persekutuan dalam pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Kerana Sabah telah pun merdeka sendiri pada 31 Ogos tahun 1963, tetapi dia telah menjadi sebagian daripada wilayah Malaysia pada 19 hari bulan September tahun 1963. So, kita sudah merdeka. Dan sebenarnya kemerdekaan itu hanya pada satu bulan saja untuk mengecapi kemerdekaan sepenuh bagi negeri Sabah yang telah dicapai dalam perjanjian Malaysia yang ditandatangani di London. Dia bawa peruntukan dan semua hak-hak negeri Sabah telah ditentukan dalam perjanjian Malaysia dan dimasukkan dalam perlembagaan negeri Sabah dan negeri di perlembagaan Malaysia. Dan di situ kita lihat dalam Seksyen 50 perlembagaan negeri Sabah memperuntukkan hak-hak kita dalam sebuah negara yang merdeka di negeri Sabah ini. Jadi itulah saudara-saudara sekalian, bahwa amatlah penting bagi kita menentukan bahwa generasi yang akan datang akan disemai pada generasi ini. Kerana tidak mau kita bahwa generasi yang akan datang akan memberi impak negatif dan perkembangan jiwa mereka tidak selari dengan pembangunan pada masa itu. Jadi apa yang harus kita buat sebagai sebuah warga negara? Kita melihat ini satu perkara yang sangat penting. Yang penting sekali kita sebagai seorang manusia yang beragama, apa hubungan kita dengan Tuhan dan apa hubungan kita dengan manusia. Hubungan kita dengan Tuhan mesti bagus, hubungan kita dengan manusia pun mesti bagus. Kerana dua-dua itu akan membawa destiny. Sebab kita hidup adalah dalam keadaan yang sementara di dunia. Kita tidak mau hari ini kita menjadi seorang yang musuh pada orang lain. Apabila seseorang melompat pagi, kita akan jadi musuh kepada mereka. Tetapi itu bukannya. Tapi kita hendaklah menentukan bahwa kerajaan yang akan datang pada esoknya akan ditakbirkan oleh Parti Barisan. Dan saudara Peter Kalim sebagai calon kepada Inanam akan berdiri megah untuk mewakili saudara dalam misinya untuk menentukan bahwa kepentingan di daerah ini, kepentingan yang ada di sini akan dapat digalur untuk menjadi sebuah perkampungan yang baik. Mungkin kampung-kampung yang ada di sini akan jadi perkampungan modern. Di situ adanya perkembangan yang modern di mana generasi harus dibina kerana mereka mempunyai tempat tinggal yang baik. Kalau tidak baik, banyaklah anasi-anasi negatif yang akan berlaku. Dengan yang demikian, saudara-saudara sekalian, saya ucapkan banyak terima kasih kepada jawatan kuasa yang telah memberikan saya peluang untuk berucap di kawasan ini. Saya sangat bangga bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor. Saya nampak dalam itu saya selalu baca, tengok. Jadi saya Selangor adalah di antara negeri yang banyak pendapatannya. Sudah tentu kerana ibu negara melihat itu. Jadi tapi kita negeri Sabah mempunyai lebih banyak hasil seperti yang saudara-saudara kata. Kita ada minyak dan kita ada kayu balak, kita ada emas, kita ada bermacam-macam. Tetapi negeri kita ada 3 perkara yang sangat kita takuti. Yaitu antara negeri yang termiskin di Malaysia, antara pengangguran yang terbesar di Malaysia, dan antaranya negeri rakyatnya termiskin. Di Malaysia, negara yang besar, negeri yang besar mempunyai pendapatan yang begitu banyak, semua hasilnya itu meliputi berbilion ringgit, tapi kemana? 60 tahun negara kita diperintah oleh satu pemerintahan yang dikenali oleh Barisan Nasional. What will happen to you now? Jadi kita tidak mau lagi, kita mesti menentukan bahwa nasib kita mesti kita tentukan besok untuk melakar sejarah pada masa akan datang. Sekianlah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ucapkan terima kasih, dan kalau kata-kata yang salah saya minta maaf. Kalau ada sumur di ladang, tempatkan kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang hari ini dan hari esoknya, kita berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat, terima kasih kepada Tun Sri dapat memberi sepatah dua kata kepada penduduk Kampung Muhibah dan Kampung Membugun Baru. Saya juga dapat permintaan daripada orang ramai ini. Sebenarnya orang ini ada ingin disampaikan
supaya keluhan-keluhan orang kampung ini dapat didengar oleh barisan kepimpinan kita yang ada di hadapan ini. Oleh itu saya jemput, saya tidak tahu namanya, dokter yang ada di belakang sana untuk memberi ucapan dia supaya dapat melunaskan hajat beliau. Seterusnya boleh untuk orang kampung kita di sini. Situ silakan.